Saya Datuk Dr. Kalaiwanar, aktivis sosial selaku Presiden Kebangsaan Organisasi Nambikin Malaysia. Hari ini 17 hari bulan Januari 2025 jam tepat 5 kita mengadakan sidang media ini supaya rakyat Malaysia sentiasa was-was dan sentiasa prihatin terhadap apa yang berlaku dalam negara kita. Di mana kita dikenakan RM RM1 sejak 27 tahun, bukan 1 tahun, 2 tahun, 27 tahun. RM RM1 dikenakan. Setiap kali kita keluarkan duit atau buat transaksi di ATM Max, di mana 11 bank, Maybank, CIMB, Public Bank, RHB, Hong Leong Bank, Bank Islam, Bank Muamalat, Afin Bank, Am Bank, Alliance Bank dan Bank Rakyat. RM1 dikenakan apabila transaksi berlaku. Di mana sekiranya anak saya belajar di universiti di mana-mana, saya nak masukkan dia hanya RM50. RM1 akan dikenakan automatik. Maka kalau kita tengok tahun 2023, apa yang dikeluar dalam fakta ialah PayNet mencatatkan pendapatan sebanyak 544 juta dan keuntungan bersih adalah 271 juta. Adakah 222 ahli parlimen sedar hal ini? Sebelum PRU, Saudara Anwar Ibrahim berkokok hebat berdansa, berhebat di pentas dan sama juga kepada pemimpin-pemimpin Perikatan Nasional. Kami bukan menentang Pakatan Rakyat, kami juga bukan menentang Perikatan Nasional. Tapi kedua-dua geng ini pun adalah parti politik. Jangan gunakan platform NGO Datuk Dr. Kalaiwanar ini untuk mendapatkan keuntungan kepada pihak parti perikatan, bukan. Ini adalah saya bercakap untuk kepentingan rakyat Malaysia, keseluruhan tak kira apa parti. Keuntungan yang kita tengok ini daripada RM1. Okey, sekarang kita dah start NUBE, yang kita sokong NUBE. Pada 23 Disember 2024, mereka telah memulakan petition iaitu National Union of Bank Employee NEBE melalui change.org. Siapa-siapa pun boleh pergi mempapar, tengok dalam paparan change.org, menandatangani petition sebab tak cukup. Sebab kebanyakan orang rakyat Malaysia belum sedar lagi adanya change.org, adanya kita harus buat petition di sana. Kita tengok petition daripada bulan 12 sampai sekarang hanya lebih kurang 2,500 ataupun lebih kurang 4,000, 5,000. Rakyat kita adalah lebih kurang 37 juta orang. Mana-mana bank dalam hulu ke hilir hutan, mana-mana ada bank kecil pun akan dikenakan RM1. Tengok, sekiranya seorang pesakit buah pinggang contoh, dia pergi ke dialisis, pusat dialisis akan kenakan bayaran. Untuk 1 bulan untuk dia hidup, dia kena sekurang-kurangnya RM8,000 atau RM12,000 dia kena cari. Sekiranya SOKSO tanggung, SOKSO akan bayar. Itu pun daripada caruman pekerja juga, bukan duit bapak dia. Okey, kalau pekerja kerajaan, dia akan ditanggung oleh duit daripada kerajaan, itu pun duit rakyat, cukai yang kita bayar. Tetapi rakyat biasa yang tak dapat SOKSO, yang tidak bekerja dengan kerajaan, mana dia nak pergi? Adakah duit-duit 544 juta yang keuntungan bersih 270 juta ini membayar? Tidak juga. Maka apa guna nak bebankan rakyat Malaysia? Anwar sentiasa dalam ceramah-ceramah beliau dia katakan rule of law, not law of jungle. Sekarang law of apa? Dia kena jawab sekarang law of apa? Dia cakap dia hari ini menang, besok saya akan apa? Kita tanyakan akan apa? Kita bukan marah kepada dia sebab ada dinding baru saya boleh lakarkan. Saya nampak dia sebagai dinding, maka saya lakarkan perkara ini. Dia harus tahu, tepuk dada, tanyalah selera Saudara Anwar Ibrahim. Kamu adalah Perdana Menteri dan juga Menteri Kewangan. Demi kesejahteraan rakyat, jangan membebankan rakyat. Kita tahu bahawa TNB keuntungan besar berbilion untung dia, tetapi tarif elektrik tahun ini naik juga. Begitu juga berbagai cukai yang dikenakan. Kita nak pergi KFC pun atau nak pergi burger, dia katakan cukai lemak pun nak akan dikenakan. Nak pergi tandas akan dikenakan cukai air kencing, cukai berak, kemungkinan nak semua makanan. Sekarang kita bayar 20 sen. 20 sen dikenakan untuk pembersihan tandas. Okey, kita syukur. Kita bayar. Kita masuk tol, kita kenakan bayaran sebelum masuk tol, kena touch and go. Bayar dulu, baru boleh jalan. Sampai sana dia keluarkan duit kita. Betul tak? Macam itu kita ada tandas, kita syukur, kita bayar. Tetapi tol pun belum lagi dihapuskan. Mereka daripada Pakatan Rakyat, mereka yang war-warkan dalam sandiwara, mereka dalam drama episod mereka sebelum pilihan raya mengatakan kita akan hapuskan tol, PTPTN kita akan hapuskan. Sampai sekarang belum ada apa-apa yang dihapuskan. Maka kita harap pilihan raya PRU akan datang, siapa yang menerjui kerajaan, sedarlah hal-hal ini. Jangan kata dia yang kata you sendiri tanggung supaya hapuskan PTPTN. Kalau Perikatan menang, dia harus hapuskan PTPTN. Dia harus hapuskan, mansuhkan PTPTN. Tol harus dihapuskan. Carilah cara lain.
untuk mendapat keuntungan besar dalam negara kita. Anwar janji pelbagai, tapi sampai ini belum ada apa-apa yang capai. Maka sekarang ini tuan-tuan diminta masuk dalam petition Change.org, tanda tangan, hantar kepada saudara Anwar Ibrahim supaya dia dalam menteri kabinet dia setiap minggu ada perjumpaan kabinet. Dia boleh ambil tindakan ataupun parlimen akan datang, ambil tindakan tegas. Saya mohon kepada 222 ahli parlimen supaya yang maupun dalam parti pemerintah, sayap kanan, sayap kiri, dua-dua pun bersatu, kita bersuara. Kita tahu negara kita, negara demokrasi, ada undang-undang. Undang-undang adalah dimaktubkan untuk kesejahteraan rakyat. Saya sebagai rakyat, lagu yang saya nyanyikan setiap hari, mana-mana pun, negaraku, tanah, tumpahannya darahku. Saya tepuk dada, tanya selera, saya junjung Duli Yang Maha Mulia, Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuhan Agong. Maka kita setia kepada Raja dan negara, kita mohon jasa baik semua NGO, tak kira apa bangsa, Cina punya NGO ke, Melayu ke, Bengali ke, Iban ke, semua bersatu buat press statement menggesa rakyat supaya rakyat tahu apa itu nak sign petition untuk ini. Saya ucap terima kasih kepada NUBE kerana membawakan show ini. Saya mendedahkan hari ini supaya pendirian NGO kami, dan kimatkan dalam masa singkat lagi, lebih kurang 2-3 minggu, kita akan berjumpa beberapa NGO juga pelbagai kaum untuk buat satu memorandum hantar kepada Gubernur negara. Kita mendesak, menggesa supaya semua menyaran, pihak kerajaan menyaran PNB, PNet, dia bertindak menghapuskan mansukan. So, hapus ringgit Malaysia, kita katakan ya. Hapus. Ringgit Malaysia. RM1. Demi rakyat. Demi kesejahteraan. Rakyat Malaysia. Kami. Anak rakyat. Junjung. Duli Yang Maha Mulia. Yang di-Pertuhan Agong. Oh, mohon. Kerajaan. Mansuhkan. Dengan segera. Hapuskan. Ringgit Malaysia. RM1. Di ATM. Maps dan PayNet.